Salam sejahtera kepada pesyara dan rakan-rakan sekalian. Kumpulan kami iaitu saya sendiri Janani, rakan saya Vaiteshwari, Ilekia, Sarah, Yarvindan dan Dogasni akan membentangkan satu kes yang terkenal dalam sejarah negara iaitu kes Rasuah Dato Harun Idris yang merupakan Menteri Besar Selangor ke-8. Jadi saya akan memulakan pembentangan ini dengan sedikit pengenalan berkenaan topik Rasuah dan bagaimana ia memberi kesan kepada negara set seterusnya Rasuah so, merupakan satu isu global yang telah menjadi penghalang utama kepada pembangunan dan kemampuan dan kestabilan sesebuah negara. Ia bukan sahaja melibatkan pemberian wang tetapi juga boleh berlaku dalam bentuk penyalahgunaan kuasa, pemberian jawatan atau kemudahan istimewa kepada individu atau pihak tertentu untuk kepentingan peribadi. Di Malaysia Rasuah bukan sahaja menjejaskan ekonomi tetapi ia juga merosakkan sistem pentadbiran awam, menjejaskan kepercayaan rakyat terha terhadap kerajaan dan boleh membawa kepada kejatuhan sesebuah institusi. Dalam kajian kes kami ini, kami akan meneliti bagaimana Datuk Harun Idris yang ketika itu merupakan pemimpin penting dan dihormati terlibat dalam skandal rasuah. Kes ini menjadi perhatian ramai kerana ia melibatkan seorang tokoh yang bertak jawatan tinggi. Sekarang saya akan serahkan kepada Baiti Shwedi. Terima kasih Janani. Sekarang saya akan membentangkan kajian kes yang melibatkan Datuk Harun Idris, tokoh politik berpengaruh dalam AMNO yang pernah memimpin Selangor dari tahun 1964 hingga 1976. Namun, pentadbirannya dicemari dengan dengan dakwaan penyalahgunaan kuasa dan penyelawangan dana awam, khususnya melibatkan bank rakyat. Kajian kes ini membuka mata rakyat bahawa tiada siapapun yang kebal daripada undang-undang dan ia menekankan pentingnya account accountability dalam ke kemimpinan. Slide seterusnya. Tujuan utama tujuan utama kajian ini adalah mendalami isu rasuah yang berlaku dalam pentadbir Datuk Harun Idris. Pertama, kami ingin memahami maksud sebenar rasuah dan bagaimana ia boleh berlaku dalam sistem pentadbiran. Kedua, kami akan mengenal pasti punca-punca utama yang menyumbangkan kepada berlakunya. Berlakunya rasuah. Seterusnya, kami menilai kesan sosial, politik dan ekonomi akibat daripada perbuatan rasuah ini. Dan akhir sekali, kajian ini bertujuan untuk menyedarkan kita semua tentang pentingnya integriti serta perlunya sistem semak dan imbang dalam kerajaan untuk mengelakkan penyalahgunaan kuasa. Sekarang saya akan serahkan kepada Ilekia. Terima kasih, Beatrice Judy. Slide ini menunjukkan kronologi skandal yang melibatkan Dato Harun Idris. Pada bulan Jun tahun 1977, beliau didapati bersalah atas tuduhan rasuah dan penyalahgunaan lalu dihukum penjara selama 6 tahun. Kemudian pada bulan Februari tahun 1978, beliau menyerah diri dan dimasukkan ke hospital untuk rawatan. Seterusnya antara Mac hingga Ogos tahun 1981, Rao beliau ditolak dan permohonan pengampunan diraja dikemukakan. Akhirnya pada 1 Ogos tahun 1981, beliau dibebaskan lebih awal selepas diberi pengampunan diraja. Kes ini menjadi perhatian kerana melibatkan tokoh politik terkenal serta isu integriti kepimpinan. Slide seterusnya. Kita akan lihat watak utama dalam kes ini iaitu Dato' Harun Eagles. Dato Harun Idris dilahirkan pada tahun 1925 dan berasal daripada keluarga pegawai yang berpengaruh. Beliau menerima pendidikan tinggi di MCOC dan Lincoln in London sebelum memulakan kerjaya dalam bidang perundangan. Dalam arena politik, beliau memainkan peranan penting terutama sekali dalam insiden 13 Mei tahun 1969. Selain itu, beliau dikenali sebagai seorang yang aktif dan berpengaruh dalam politik UMNO serta berjaya dilantik sebagai Menteri Besar Selangor. Namun kerjayanya terhenti apabila beliau didakwa terlibat dalam penyalahgunaan kuasa dan penyelewangan dana. Saya akan menyerahkan slide seterusnya kepada Sarah. Terima kasih, Lekia. Saya akan membentangkan tentang proses pembongkaran kes. Pada 31 Mac 1976, Yang Berhormat Dato' Harun Idris telah didakwa di mahkamah atas kesalahan rasuah serta pemalsuan dokumen yang melibatkan penyelewangan dana bank rakyat. Kes ini mengejutkan negara kerana ketika itu beliau merupakan seorang pemimpin berprofil tinggi yang sangat dihormati dalam kalangan masyarakat dan dunia politik tanah air. Pada 20 Februari 1978, rayuan terakhir kepada Majlis Privy di United Kingdom telah ditolak. Penelakan tersebut menandakan tiada lagi saluran perundangan yang boleh digunakan untuk mencabar keputusan mahkamah terdahulu. Maka, Dato Harun terpaksa kembali ke tanah air untuk menerima hukuman seperti yang telah ditetapkan. Pada 1 Mac 1978, Dato Harun menyerahkan diri kepada pihak berkuasa. Namun sebelum hukuman dilaksanakan, beliau dimasukkan ke hospital terlebih dahulu untuk menjalani pembedahan atas sebab kesihatan. Selepas prosedur perubatan selesai, beliau dipindahkan ke penjualan penjara Pudu bagi memulakan tempoh pemenjaraan secara rasmi. Pada 1 Ogos 1981, selepas menjalani sebahagian daripada tempoh hukuman, Dato Harun telah diberi pengampunan oleh pihak istana. Pembebasan awal ini mencetuskan pelbagai reaksi dalam kalangan rakyat. Ada yang menyokong atas dasar peri kemanusiaan namun tidak kurang juga yang mempersoalkan keadilan serta in integriti keputusan tersebut. Slide seterusnya. Faktor penyumbang kepada amalan rasuah, kes datuk Harun Idris bukanlah suatu insiden yang berlaku tanpa sebab. Terdapat beberapa faktor utama yang mendorong berlakunya rasuah dalam kalangan pemimpin berkuasa. Yang pertama, kon konsentrasi kuasa tanpa sem semak imbang. Apabila kuasa terlalu tertumpu kepada seorang individu tanpa adanya mekanisme semak dan imbang yang berkesan, wujud kecenderungan untuk menyalahgunakan kedudukan. Pemimpin mula merasakan diri mereka kebal dan sukar untuk disentuh oleh undang-undang. Yang kedua adalah amalan kronism, nepotism dan pengaruh politik. Pelantikan individu ke jawatan penting berdasarkan hubungan peribadi bukan kelayakan membuka ruang kepada salah guna kuasa. Budaya ini menyamai benih rasuah yang akhirnya melemahkan sistem tadbir urus negara. Seterusnya, kelemahan sistem pengawasan dan audit. Ketiadaan sistem kewangan yang telus serta penguatkuasaan undang-undang yang lemah menyebabkan penyelenggaraan dana awam suka dikesan. Sistem yang longgar memberi peluang luas kepada mereka yang berniat tidak baik. Sokongan politik dan sosial yang berlebihan. Apabila se seorang pemimpin mendapat sokongan yang tidak berbelah bahagia daripada parti atau penyokong tegak, ia boleh mencetuskan rasa tidak akan dihukum. Persepsi kebal ini adalah antara punca utama keruntuhan integriti kepimpinan dan yang akhir sekali kepentingan politik peribadi. rasuah juga sering dilakukan demi memperkukuhkan kedudukan politik peribadi. Kelayakan digunakan untuk memberi sokongan, membiayai kempen politik atau mengukurkan pengaruh sekaligus mengkhianati amanah rakyat. Saya akan serahkan kepada Yarwin. Terima kasih Sarah. Saya akan saya akan membentangkan implikasi eh, jangka pendek. Pertama, ketidakstabilan politik dan kritis keyakinan rakyat berlaku apabila pemimpinan hilang integriti menyebabkan kepercayaan terhadap kerajaan merosot. Yang kedua, gangguan terhadap ekonomi dan pelaburan timbul apabila pelabur hilang keyakinan terserusnya menjejaskan pertumbuhan ekonomi. Yang ketiga, kerugian dalam projek pembangunan rakyat berlaku apabila dana disalahguna dan projek terbengkalai menyebabkan rakyat tidak mendapat manfaat. Akhirnya, protes sosial imej buruk terhadap sistem keyakiman tertutus apabila keadilan gagal ditegakkan mencemarkan reputasi institusi negara. Selain tersesatnya. implikasi jangkaan panjang. Yang pertama, wujud pembaharuan politik dan proses reformasi sistem demokrasi. Kes menyalahguna kuasa mendorong kerajaan menggubal dasar yang lebih tulus, adil dan berintegriti demi bermuka amalan demokrasi. Kedua, penegakan hak asasi manusia menjadi lebih efektif. Tindakan kerajaan yang lebih tegas dan adil memastikan hak -ra rakyat lebih dilindungi tanpa diskriminasi. Ketiga, pelaksanaan reformasi ekonomi membantu meningkatkan ketulusan dan accountability. Ini penting untuk memastikan pengurusan kewangan negara lebih cekap bebas daripada ketirisan. Keempat, masyarakat mula kembali yakin terhadap kerajaan dan sistem pentadbiran apabila melihat mal komitmen terhadap perubahan dan pembetulan kelemahan. Kelima, kesedaran rakyat terhadap bahaya rasuah semakin meningkat. Rakyat menjadi lebih peka dan menolak amalan rasuah dalam semua peringkat. Keenam, institusi pengawas seperti SPRM memperkukuh dengan kuasa dan kebebasan yang lebih besar bagi menjalankan siasatan secara bebas dan berkesan. Akhirnya, keyakinan pelabur yang terjejas dapat dipulihkan melalui dasar kerajaan yang lebih telus, stabil, adil sekaligus merangsang semula ekonomi negara. Saya akan serahkan slide kepada Yogashini. Terima kasih, Arvin. Berdasarkan kes ini, kita dapat lihat beberapa pengajaran penting yang boleh dijadikan pedoman. Pertama sekali, kuasa yang terlalu besar tanpa pengawasan boleh membawa kepada kejatuhan mana-mana pemimpin. Ini kerana apabila seseorang pemimpin memiliki kuasa mutlak tanpa sempadan, mereka mudah terjebak dalam penyalahgunaan kuasa. Kedua, rasuah merupakan musuh utama kepada integriti. Ia bukan sahaja mencemarkan imej individu, malah merosokkan institusi dan meruntuhkan kepercayaan rakyat terhadap sistem pentadbiran. Seterusnya, kita dapat lihat betapa pentingnya tekanan daripada rakyat dan keberanian sistem kehakiman dalam membenderas rasuah. Rakyat yang cakna dan berani bersuara memainkan peranan besar dalam memastikan keadilan ditegakkan. Manakala sistem kehakiman pula mesti bebas dan tegas dalam menjatuhkan hukuman tanpa pilih kasih. Oleh itu, Nilai-nilai seperti integriti, accountability dan ketulusan harus menjadi tunjang dalam setiap barisan kepimpinan. Kepimpinan tanpa nilai-nilai ini mudah terpesong dan hanya menghancurkan kepercayaan rakyat. Akhir sekali, sistem sema dan impang sangat penting dalam tadbir urus negara. Ia menjadi mekanisme untuk memastikan setiap keputusan atau tindakan kerajaan dipantau dan dinilai supaya tiada ruang untuk penyelewangan berlaku. Baik seterusnya. Sebagai kesimpulan, kes ini jelas membuktikan bahawa tiada sesiapa pun yang kebal terhadap undang-undang, termasuklah pemimpin yang pernah berkuasa. Kejatuhan Dato Harun Idris menjadi satu simbolik bahawa kuasa yang disalahguna pasti akan membawa pada. Ia juga menunjukkan bahawa integriti dalam kepimpinan adalah satu keperluan, bukan pilihan tanpa integriti negara tidak akan mampu bergerak maju oleh itu sebagai rakyat kita perlu terus memperjuangkan sistem yang adil bersih dan beraccountability ini penting untuk memastikan kesejahteraan rakyat terus terpelihara dan negara berada dalam keadaan stabil dan sejahtera sekian terima kasih terima kasih terima kasih